Ni ikutnya. Ni berapa mililiter ni? Ha, ni signature teh tarik. Actually, I tak minum teh tarik. Tapi pasal ada sejuk, okey lah. I try lah. Ni apa namanya? Orang suka ada pahit-pahitnya. Teh lah, teh tarik lah. Tengok apa namanya. Ada pahit-pahitnya, ayah dia suka. Dia rasa pahit. Ada. A bit of, dia bukan pahit-pahit macam a bit of bitter tau. Dia tak sweet tau. Tak sweet. Sweet creamy. Ah, dia creamy. Yes. One thing very creamy. Sebab tu nak cakap pahit. Dia ada rasa pahit. Korang tak rasa pahit. Orang rasa creamy. Sedap. Rasa tehnya dia lah. Masalah. Hmm, bau dia punya rempah. Nice. This one nice. This one nice. Kalau ada masalah beli ni, hilang segala masalah. Dah eh. Okay, tehmami.sg. Okay, mami, bye-bye. Thank you. Kita dah nak move on. You can get yours at tehmami.sg and they have 4 different types of packaging. Signature teh tarik. This is normal bottles. Ini mini bottles. So cute, right? And then this is the party dispenser. Yang tadi chilled. This one is hot. Ni personal dispenser. Personal pun besar gini. Ini teh masala. Personal preference is the masala. Order now. Okay, bye.